Maka dia kata di sini pengajaran hadis, kaum lelaki digalakkan membantu kerja-kerja dalam rumah tangga, di samping tidak mengabaikan ibadah dan peranan di dalam masyarakat. Maka orang lelaki dia ada satu tanggungjawab. Tanggungjawab dia nak kena terlibat dengan masyarakat. Kalau zaman Nabi mungkin nak kena pergi perang, mungkin dalam nak menjaga agama, berdakwah, banyak kerja-kerja agama dia nak kena buat di luar. Orang perempuan dia tak terlibat dengan aktiviti kerja masyarakat. Jadi dia tak banyak benda-benda tu, semua dimainkan peranan dia oleh orang lelaki. Ya? Dimainkan peranan oleh orang lelaki. Bahkan dalam dunia sekarang ni ada beberapa tempat dalam dunia mereka masih lagi kekalkan sifat seperti mana zaman Nabi. Kalau tuan-tuan ada rezeki, tuan-tuan boleh pergi ke Hadramaut di Tarim. Tuan-tuan tengok di Hadramaut ada satu bandar kecil nama dia Tarim. Di situ ada Darul Mustafa, tempat Habib Umar, kawasan-kawasan tu. Di kawasan tu orang perempuan tak boleh berkeliaran. Keluar semua pakai purdah, semua hitam gelap gelemat. Mesti keluar dengan lelaki. Dan dia ada pula market khas untuk orang perempuan petang dan sebagainya. Dan perempuan, orang lelaki tak boleh pergi masuk dekat. Boleh hantar, lepas tu duduk jauh. Oh bagus macam tu. Kita market belaga hangku-hangku. Sini makcik duduk jalan belaga pungkok, belaga bau. Sembang pimai-pimai, tengok hangku jegi sana jegi sini. Tengok aurat orang tu orang ni. Yalah nak buat macam mana kan? Tempat kita sekular. Jadi tengok macam mana mereka membina. Bukan macam tu je. Saya pernah jumpa tempat macam tu di satu tempat di Mesir. Nama dia Siwah nama tempat dia. Di atas pada Alexandria lagi, sempadan tak jauh dengan Libya. Kawasan tu pun macam tu. Tapi dia kampung lagi kecil lah. Bila mai petang tu dia pada alau kami keluar. Dia kata ni time orang perempuan dah. Lepas semayang asap. Pun dia buat macam tu juga. Dia kekalkan tradisi hukum Islam. Orang ni orang perempuan punya time. Nak beli-beli barang-barang. Kadang-kadang orang lelaki mungkin dia tak faham. Hal-hal nak beli-beli barang-barang ni perlu juga orang perempuan beli. Tapi lebih banyak orang perempuan digalakkan duduk dalam rumah. Tuan-tuan bayangkan. Apabila orang perempuan banyak duduk di dalam rumah, maka lebih kuranglah fitnah yang berlaku dalam masyarakat. Tapi nak buat macam mana? Nak kata pun serba salah. Dunia hari ni keadaan di mana orang lelaki saja tak cukup, terpaksa orang perempuan keluar mencari nafkah. Antara negara yang hebat mempertahankan orang perempuan tak boleh bekerja di luar, iaitulah negara Arab Saudi. Arab Saudi setelah sekian lama orang perempuan tak dibenarkan bekerja. Hanya dibenarkan bekerja dua sektor sahaja. Sektor perubatan sebagai doktor ataupun nurse, ataupun sektor pendidikan sebagai cikgu, guru. Itu saja. Bahkan orang perempuan tak dibenarkan mengambil lesen memandu. Tak ada orang perempuan bawa kereta motor lagi, tak ada. Tapi baru setahun dua ni dibenarkan, diberikan kebebasan. Sebab tu kalau tuan-tuan pergi di Mekah dalam beberapa tahun lah, ingat dah 5 tahun kebelakangan ni, sebelum Covid-Covid tu, saya pergi pun orang perempuan dah mula ada di kedai-kedai. Dulu-dulu tuan-tuan pergi Mekah, Madinah ni, tuan-tuan nak cari kedai-kedai orang perempuan menjaga, tak ada di kedai-kedai. Tapi sekarang boleh dikatakan bersepah orang perempuan. Tuan-tuan ni, tuan-tuan ikut jalan raya, tuan-tuan tengok tak ada orang perempuan bawa kenderaan, semua orang lelaki. Jadi aman daripada fitnah. Tapi hari ni tuan-tuan, Masya Allah, sampai boleh jemput penyanyi-penyanyi daripada luar negara. Jemput Mak Saleh tu main nama Shakira. Pak Syekh tahu Shakira? Tak tahu, buat tak tahu lah. Bukan Shakira ni anak mami mana, tak ada. Yang ni Shakira jangan duk tengok dalam YouTube. Tengok kan dia pening bala. Posa orang dia habis lingkup. Tolong je habis. Mua buka orang. Adik-beradik macam Madonna. Kalau tuan-tuan, alah saya tahu tuan-tuan bukan bagus orang anak pun. Takkan main-main tak pernah tengok YouTube ke televisyen ke apa kan. Bukan tak tahu langsung. Dia aja ya. Tahu juga. Semua saja macam dalam masjid ni.
dah buat-buat lupa. Saya bagi contoh ya. Saya pun bukan hari-hari duk tengok dia ni duk menari gelek, saya pun duk menari. Oh letih tu tu. Pergi mengajak balik menari gelek dia. Cuma nak abang, itulah suasana. Boleh dah sehinggakan bumi yang penuh dengan keberkatan, betapa sekularnya di Arab Saudi, tuan-tuan tak boleh cakap macam saya cakap macam ni. Siapa cakap macam ni, tangkap duduk dalam, hilang terus, tak tahu duduk di mana. Imam Masjidil Haram bagi teguran dalam khutbah, sikit ya kepada kerajaan dia. Mintalah pihak kerajaan untuk mengambillah satu langkah-langkah yang baik. Macam tu ya. Terus duduk dalam 4 tahun. Kalau tak silap saya. 4 tahun. Sampai lagi tak keluar air. Kalau tuan-tuan tengok dalam hari Jumaat, dia ada satu khatib yang suara dia selalu dia ada. Dia ni baca khutbah Jumaat. Dan ni orang lain dah. Hilang dah. Dia pun keluar lepas ni serik ya. Tak ni cakap. Faham tak? Tak ni cakap. Leceh eh. Cakap lagi duduk dalam lah. Sibik 4 tahun, kalau duduk dalam 40 tahun. Oh yang buat main. Kita bagus juga negara kita demokrasi ni boleh bersuara. Nak kata kat siapa boleh kata, tapi biar bagi kata bagi kena cara lah kan. Boleh lagi boleh masuk saluran-saluran tertentu. Habis-habis tak pun pergi cucuk YB parlimen mana-mana. Ambul sat dalam parlimen. Dia tiba satu macam ya dalam parlimen. Pumpam-pumpam gaduh macam budak tadika dalam parlimen. Dia boleh bagi ya? Tak bagi can ya? Kata hangku-hangku ya? Tapi sana tak boleh. Tak payah nak buat macam mana. Ada baik dia, Arab Saudi ada dia punya kebaikan dia dari sudut hukum hakam dia. Tapi itulah belakang-belakang ni ujian Allah bagi pada umat Islam. Kita punya harapan janganlah sampai benda-benda yang mencemarkan tanah haram ataupun hukum hakam Islam di tanah haram. Yang tu yang kita takut. Takut sekali lagi main belakang-belakang dia buka pula untuk orang bukan Islam pula boleh masuk di tanah haram dan sebagainya. Sebab ulama tak berani bercakap. Bila bercakap, saya telefon pergi kat toko saya di Mekah. Apa isu macam ni? Tak tahulah. Macam tu dia tak berani cakap. Dia takut kita cakap ni tiba-tiba orang lain dengar apa dengan dia diam tak duduk situ. Dia nak cakap, itulah saya pun tak tahulah apa. Macam tu ya. Dia nak ulas tak orang ni. Bahaya. Tapi itulah nak buat macam mana, kita mengharapkan. Tapi adalah dia punya kebaikan dia. Kalau Mekah umpama, Masjidil Haram umpamanya satu ketika dulu. Kata dengan tuan-tuan guru saya di sana, dia kata tahun 70-an masih lagi tawaf di keliling Kaabah ada asingkan laki dan perempuan. Orang laki dekat dengan Kaabah, orang perempuan jauh sikit. Dan ada tali keliling tu ada tali. Dan setiap macam sini pi sana, tali tu ikat sini pi sana, tu sini pi sana, pusing lah bulat. Setiap satu tiang tu akan ada satu orang jenis macam orang badui hitam ni, orang negro ni, orang Arab juga, tapi depan ni mungkin orang Afrika dan sebagainya. Depan ni besar-besar, tinggi, gagal, kena besar sikit baru orang tak ni main rempuh. Depan ni duduk dalam situ, depan jaga, depan halau orang perempuan keluar daripada tali. Hanya orang lelaki saja belah kawasan dalam, orang perempuan duduk asing. Antara benda-benda yang sekarang kita boleh tengok perubahan demi perubahan, dah mula dah dicampur adukkan antara lelaki dan wanita. Macam-macam lah. Kalau dah sampai ibadat pun dah jadi macam tu, anda tengok kehidupan mereka betapa mereka duduk mula menjadi sekular. Jangan tanya soal jubah serban. Bagi mereka ni, sebahagian di kalangan mereka, jubah serban ni adalah adat. Itu pemakaian mereka. Walaupun jubah serban ni asalnya adat, tapi bila Nabi dan para sahabat pakai, maka dia jadi sunnah. Tetapi bagi mereka dah biasa pakai logo tu macam biasa ya. Sebab tu dia boleh pergi mana-mana tempat hiburan dan sebagainya pakai jubah serban lah. Tapi dia buatlah main judi ke, pergi main perempuan ke, apa ke. Kita tak faham suasana. Kan, kita tak faham suasana. Akhirnya kita berkata apa lah, memanglah memang dia buat benda tu tak betul, tak betul ya. Dahlah nak buat jahat, hang mencemarkan pula dengan pakaian sunnah Nabi. Inilah.